Program jualan terus dari ladang JTDL yang dilaksana Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan FAMA di 7 pasaraya seluruh negara sehingga Ogos lalu berjaya menjimatkan kewangan kos sara hidup rakyat. Timbalan Ketua Pengarah Operasi FAMA, Zainal Abidin Yang Razali berkata, program berkenaan membabitkan seramai 89 orang usahawan. Berdasarkan sambutan ramai, FAMA mensasarkan kaedah jualan tersebut akan diperluaskan kepada 20 pasaraya berbanding 14 pasaraya yang disasarkan sebelum ini. Setakat ini, terdapat 9 pasaraya di seluruh negara telah melaksanakannya dan ianya mendapat sambutan daripada usahawan dan penduduk. Dan dengan nilai yang berkenaan, kita memberikan penjimatan kepada pengguna di sekitar RM30,000 ke RM35,000. Bermaknanya, kalau sekiranya pengguna memperolehi bekalan ini di pasaran luar, maka dia tidak akan mendapat harga yang berkenaan. Dengan kita memberikan diskaun ini, oleh kerana ia merupakan hasil daripada ladang, maka pengguna yang datang sini sebenarnya telah menjimat antara 5% ke 20%. Dan daripada jumlah nilai jualan RM120,000 itu, kita menjangkakan lebih kurang dalam RM30,000 dapat dipulangkan balik kepada pengguna bagi membantu mengurangkan kos sara hidup. Zainal Abidin berkata demikian selepas merasmikan program JTDL peringkat Negeri Terengganu di Pasaraya Mesra Mall, Kemasik, Kemaman. Hadir sama pengarah FAMA Terengganu Fauzi Muhammad dan eksekutif pemasaran Mesra Mall, Manisa Nafi. Selain pasaraya, program JTDL yang dijalankan di seluruh negara sehingga Ogos telah mencatatkan jualan hampir RM4 juta dan dijangka melepasi sasaran RM5 juta hingga hujung tahun. Menurut Zainal Abidin, program berkenaan membabitkan 422 lokasi di seluruh negara yang melibatkan seramai 756 petani dan usahawan. FAMA bercadang untuk membantu lebih ramai peserta ladang kontrak di negara ini untuk memasarkan barangan mereka ke Brunei dan Singapura.